إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله الكرام أصحابه العظام شيء لله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين إلى الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan baca kitab yang bertajuk Syarhu Asma'illahil Husna li Imam At-Tasawufi Abil Qasim Abdul Karim Al-Qushairi, yaitu syarah tentang Asma'ullah Al-Husna yang dikarang oleh Al-Imam At-Tasawuf, Imam At-Tasawuf Abil Qasim, namanya Abdul Karim Al-Qushairi. Kitab ini ada dalam PDF. Siapa yang nak bolehlah saya bagi, nanti saya bagi kepada ejekan masjid. Tuan-tuan boleh print lah di kedai, ya. Dan saya bagikan juga alamat kedai yang boleh buat perfect binding macam ni. Jadi kitab ni dalam bahasa Arab, dia bukan dalam bahasa Melayu. Jadi tuan-tuan bila saya baca, maknanya bolehlah ambil nota, terjemahkan, ya, terjemahkan perkataannya sedikit demi sedikit lah, ya. Kitab ini membincangkan tentang Asmaul Husna, ya, yang jarang dibincangkan oleh kebanyakan orang lah. Banyak kita membicarakan tentang sifat Allah, tentang af'al Allah Ta'ala, tetapi tentang asma itu jarang dibaca dan diperbincangkan. Maka banyak ulama yang mengarang berkenaan dengan syarahan kepada nama-nama Allah yang dikatakan Asma'ullahil Husna. Salah seorang daripada yang mensyarahkan Asma'ul Husna itu adalah Al-Imam Al-Qushairi. Baik, beliau juga terkenal dengan kitabnya, yaitu Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Baik, dalam muka surat yang ke-13 disebutkan terjemahan ringkas, pengenalan ringkas tentang Imam Al-Qushairi. Dia kata wal Imamu Abul Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Qushairi radhiyallahu ta'ala anhu al-mulaqabu bi Jamaliddin. Beliau adalah imam. Imam ni artinya ikutan orang. Abul Qasim, yaitu ayah kepada si Qasim, namanya Abdul Karim bin Hawazin Al-Qushairi. Al-mulaqabu, yang dilaqab, yang digelar dengan Jamaluddin. Baik, dilahirkan pada bulan Rabiul Awal tahun 376 Hijriyah, yang bersamaan bulan Julai 986 Masihi. Maknanya telah meninggalkan kita lebih 1000 tahun. Ini ulama ni. Dan beliau wafat pada hari Ahad 16 Rabiul Akhir
pada tahun 465 Hijriyah. Beliau daripada kabilah Qushair, berarti digelarkan dengan nama Qushairi kerana mengambil sempena daripada kabilahnya. Beliau ini asalnya adalah orang Arab dan membesar di Al-Qushair, setempat di Naisabur. Sebab itu Naisabur dia banyak melahirkan ulama, antaranya Al-Imam Al-Qushairi. وانقطع من صغره إلى تعلم الفقه والعلوم الدينية مشغوفا بها من صغره ولا يهتم بغيرها. Ini kata pengarang, yaitu beliau menumpukan semasa kecilnya kepada pelajaran ilmu fiqh dan ilmu-ilmu agama, dan hatinya sangat terpikat dengan ilmu-ilmu agama semenjak daripada kecil. Bahkan beliau tidak mengambil berat tentang ilmu yang selain daripada ilmu agama. Maknanya daripada kecil bakatnya itu telah pun ditonjolkan dalam bidang agama. Wa kana yatatalammadhu fi awwali amrihi 'ala al-imam al-Isfirayini. Beliau ini pada permulaan pengajiannya, beliau mengaji dengan satu ulama yang bernama Al-Imam Al-Isfirayini. Wa kana yara fihi an-najabata min sigharihi ma sa'alahu an syai'in sami'ahu illa a'adahu 'alaihi min hafizatihi. Artinya Imam Al-Isfirayini ini telah melihat keunggulan bakat, najabah artinya keunggulan bakat yang ada pada Al-Imam Al-Qushairi semenjak daripada kecil beliau, sehingga kan apa jua yang ditanyakan tentang sesuatu, setelah itu dia mendengarnya, maka dia mampu mengulangnya daripada hafalannya semata-mata. Ini antara bakat Imam Qushairi. Demikian imam-imam kita dalam pelbagai bidang hadis ke, bidang fiqh ke, banyak kita mendengar mereka yang memiliki keupayaan menghafaz ribuan hadis, ratus ribu hadis, dan ada yang menjangkau lebih 1,000,000 hadis. Seperti mana Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal, sebagaimana Al-Imam Yahya bin Ma'in. Demikian Al-Imam Al-Bukhari yang mampu menghafaz lebih daripada 500,000 hadis. Bahkan beliau menghafaz serta dengan periwayat-periwayatnya sekali. Kita sebut nama 10 orang pun kadang-kadang lupa. Ini ramai. Bahkan setiap hadis itu lain-lain periwayat. Kehebatan ingatan Imam Bukhari ini terjadi kepada semua imam-imam yang mana memiliki keupayaan ingatan yang sangat luar biasa, ya. Pernah diuji kekuatan ingatan Imam Bukhari dengan dibawa datang 100 soalan hadis, yang mana hadis tersebut ditukar-tukarkan periwayat dia, tetapi Imam Bukhari mampu menyusun satu persatu nama-nama orang tadi itu. Ini kehebatan Imam Bukhari. Bahkan sehebat-hebatnya Imam Muslim pernah bertanyakan tentang ilalul hadis kepada Imam Bukhari. Imam Bukhari menjawab dengan begitu lancar sekali sehingga kata Imam Muslim, da'ani hatta uqabbila dengan jabhataka wa rijlak. Biarkan aku mencium dahimu dan aku mencium kakimu, kata Imam Muslim. Kerana apa dia? Kehebatan ingatan Imam Bukhari. 100,000 hadis dia boleh hafal. Demikian kehebatan Imam Qushairi yang dikatakan kalau tuan gurunya menceritakan sesuatu, dia mampu mengulanginya dengan cara hafalan. Baik. Kita ke muka surat yang selanjutnya. Muqaddimah Imam Qushairi. Kemudian kita tengok muka surat yang ke-20, ya, sebab dia tebal,
mukaddimah dia banyak, nanti banyak pertemuan, mukaddimah tak habis-habis. Baik. Tajuk dia babun fi makna qaulihi ta'ala walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Satu bab yang menerangkan tentang makna firman Allah Ta'ala, dan bagi Allah Ta'ala itu, iaitu milik Allah Ta'ala al-asma'ul husna, artinya nama-nama yang elok, nama-nama yang bagus. Fad'uuhu biha, maka dengan sebab itu hendaklah kamu semua, ud'u maknanya memanggil akan dia, biha dengan asma'ul husna. Fad'uuhu biha maknanya berdoalah akan dia dengan menggunakan al-asma'ul husna, al-ayata. I'lam, hendaklah kamu tahu, anna sababa nuzuli hadhil ayati anna rajulan minal musyrikina sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wal muslimina yad'una Allah Ta'ala marratan. Ketahui olehmu bahawasanya sebab penurunan ayat ini adalah sesungguhnya seorang laki-laki daripada golongan musyrikin sami'an nabiyya, beliau telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam wal muslimina, dan orang-orang Islam, yad'una Allah, memanggil Allah Ta'ala marratan, maknanya dia seru nama Allah pada satu ketika, dia sebut Allah. Wa yadhkuruna ar-rahman ar-rahima marratan, dan menyebutkan ar-rahman ar-rahim marratan pada ketika yang lain. Maknanya ada kalanya orang-orang Islam berdoa dengan memanggil zat yang wajibul wujud itu dengan Allah. Ada kalanya mereka berdoa tidak menyebut Allah, tapi menyebut Ar-Rahman. Ya Ar-Rahman, Ya Rahim, Ya Allah. Kejap-kejap Ya Rahman, kejap-kejap Ya Rahim, kejap-kejap Ya Allah. Seolah-olahnya mereka menyangkakan Allah satu Tuhan, Rahman Tuhan yang lain, Rahim Tuhan yang lain. Maka seorang laki-laki daripada orang musyrik ini, faqala, maka dia berkata, ma balahu yanhana an ibadatil asnam. Apakah, dia kata, masalahnya dia ni, apakah keadaan dia ni? Dia kata Nabi, yanhana, dia menegah kami, an ibadatil asnam, daripada menyembah berhala. Dah, maknanya banyak berhala-berhala yang ada tu dia tegah kami jangan sembah. Dia menyembah Lata, dia menyembah Uzza, dia menyembah Manat. Sekarang ni tiba-tiba dia kata dia sendiri menegah kita daripada menyembah selain daripada Allah. Wa huwa yad'u ila hayn itsnaini, sedangkan dia sendiri menyeru Tuhan sampai dua sekali. Ar-Rahman satu Tuhan, Ar-Rahim satu Tuhan. Ni kata orang kafir. Dia tak tahu bahawa nama Allah itu banyak, tetapi zatnya cuma satu, namanya pelbagai. Baik. Jadi kata orang kafir, dia kata Nabi Muhammad ni nampak lain macam. Dulu larang kita sembah banyak Tuhan, tiba-tiba dia sendiri menyembah, menyeru banyak Tuhan. Kejap-kejap dia menyeru Allah, kejap-kejap dia menyeru Ar-Rahman, kejap-kejap menyeru Ar-Rahim, kejap-kejap menyeru Al-Fattah, Al-Wahhab, Al-Muhaimin dan sebagainya. Yaqulu marratan Allah, dia berkata satu ketika dengan menyebut perkataan Allah. Wa marratan Ar-Rahman, ada kalanya menyebut menggelarkan Allah dengan Ar-Rahman. Fa anzalallahu ta'ala, maka Allah menurunkan walillahil asmaul husna, dan bagi Allah Ta'ala itu nama-nama yang baik, nama-nama yang bagus, itu punca dia. Baik. Wa arada bihi walillahi at-tasmiyatu, dan Allah mengkehendaki dengan firman-Nya walillahil asmaul husna itu, yaitu walillahi tasmiyat, yaitu bagi Allah Ta'ala itu
ada at-tasmiyat, itu penamaan, iaitu diletakkan nama-nama yang tertentu kepada zat Allah Subhanahu wa taala. Baik. Walidzalika, dan karena itulah qala al-husna. Karena itu dikatakan sebagai al-husna, iaitu yang baik-baik. Allah taala memiliki banyak nama. Banyak nama itu menunjukkan kepada itulah hakikatnya Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahman berarti yang maha pengasih. Allah memang maha pengasih. Ar-Rahim itu maknanya penyayang. Memang Allah maha penyayang. Allah itu namanya Ar-Razzaq, yang sangat memberi rezeki. Sememangnya Allah itu banyak memberi rezeki. Jadi nama Allah itu menunjukkan kepada diri dia. Nama manusia belum tentu menunjukkan hakikat diri dia. Contoh, nama orang tu siapa dia? Contoh Hasan, katakan. Nama dia Hasan. Hasan makna apa? Bagus. Belum tentu dia bagus lagi. Nama dia apa? Nama dia Rahim. Tapi belum tentu dia Rahim lagi. Namanya Latif. Orang yang lemah lembut. Belum tentu dia lemah lembut lagi. Tapi Allah Ta'ala Latif, memang Allah itu dikatakan sebagai Al-Latif. Allah Ta'ala itu Ar-Razzaq, sememangnya Allah Ta'ala yang memberi rezeki kepada semua manusia, kepada semua hamba dia, kepada semua makhluk. Jadi nama Allah Ta'ala itu munasabah dengan diri Allah Subhanahu wa Ta'ala berbanding dengan manusia. Nama tak seperti orang dia. Baik. Wahia ta'nisul ahsan. Husna itu sendiri adalah muannas daripada ahsan. Fa fil ayati dalilun ala anna lisma huwal musamma. Dalam ayat ini, walillahil asmaul husna ini menunjukkan, dalilun menunjukkan ala ke atas annal isma, bahawasanya nama itu huwa al-musamma, itulah pemilik nama itu sendiri. Artinya sebagaimana nama Allah, begitulah Allah. Allah itu maha pengampun. Allah itu Ghafur. Sememangnya Allah yang bernama Ghafur itu, sememangnya Ghafur, maha pengampun. Itu dikatakan dalam ayat walillahil asmaul husna ini, menunjukkan bahawasanya Allah Ta'ala itu sebagaimana namanya. Manusia tidak. As-sima khairun min antara. Itu manusia. Dengar dia, ceritanya lebih bagus daripada hakikat yang sebenar. Dah, kita buh nama kita, nama rumah kita, Rumah Damai. Dalam tu berapa orang lelaki bini. Nama Rumah Damai. Dah, tapi tak pula buh nama syurga dan sebagainya. Dalam tu tak punya syurga pun. Jadi maknanya nama yang ada pada makhluk selain Allah tidak menunjukkan kepada Tuhan yang punya nama. Tetapi nama Allah sebagaimana namanya, demikianlah Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya walillahil asmaul husna ini. Baik. Fi qawlihi walillahil asmaul husna, li'annahu, alasannya adalah lau kana lismu ghairal musamma, seandainya nama Allah Ta'ala itu tidak bertepatan dengan yang punya nama, yakni Allah Ta'ala, la wajaba an takunal asma'u li ghairillahi ta'ala, maka sudah pastinya nama-nama itu sesuai dengan yang selain daripada Allah. Kalau kita katakan bahawasanya nama itu tidak menunjukkan kepada Tuhan namanya, artinya dia menunjukkan kepada yang lain daripada Allah. Kalau begitu, 99 nama Allah Ta'ala itu, itulah menunjukkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita mengatakan 99 itu belum tentu ada pada Allah, artinya disebutkan kepada siapa?
pasti kepada orang yang selain daripada Allah. Tapi oleh kerana nama kesemuanya itu adalah menunjukkan kepada musamma, Tuhan yang punya namanya adalah Allah, maka tidak ada yang lain yang memiliki nama seperti mana nama Allah Subhanahu wa taala. Dan sifat sebagaimana yang dinamakan oleh Allah tak ada. Dah, maknanya manusia, ya, sebaik-baik manusia kadang-kadang ada dia tak baik. Dia orang dikatakan hati dia ni, manusia katakan berhati hasan, hati dia bagus, belum tentu bagus lagi. Bagus dalam setengah perkara, tak bagus dalam setengah perkara yang lain. Kalau begitu sesuai tak nama dia tak sesuai. Dah, itu manusia, Allah tidak. Sebagaimana nama dia tadi, begitulah Allah Ta'ala. Baik. Wa fil ayati, dan pada ayat itu ala ta'liqun aidan, itu satu komentar juga liman qala innal isma ghairul musamma, bahawasanya nama itu tidak semestinya menunjukkan kepada yang punya nama. Itu nisbah kepada manusia. Nisbah kepada manusia memang macam tu. Namanya tidak menunjukkan kepada Tuhan yang punya nama. Baik. Ada nama orang bakhil, letak nama dia Haji Bakhil. Belum tentu dia bakhil lagi. Dah. Tapi kadang-kadang dia bakhil juga. Nama dia pemurah, Karim. Dah. Minta maaf kalau nama orang Karim. Tapi kita cerita pasal Asmaul Husna kan. Karim maknanya dia seorang yang mulia, dermawan, tak boleh tengok orang susah. Tapi kegemaran dia apa dia? Menyusahkan orang lain. Artinya namanya itu tidak sebanding dengan perangai dia. Maka ayat ini juga satu komentar kepada yang selain daripada Allah Ta'ala, mereka tidak akan dapat memiliki sifat-sifat sebagaimana nama disebutkan oleh Allah. Baik. Haitsu qala, sekira-kira Allah berfirman al-asmaul husna tadi, tentang nama-nama yang bagus. Wa huwa subhanahu wa ta'ala wahidun wal asma'u jam'un, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala itu wahid, artinya esa, satu, tidak dua. Wal asma'u jam'un, padahal nama-nama Allah tadi pula bersifat jamak, artinya banyak jamak tadi. Allah itu singular, tetapi namanya plural pula, banyak nama dia. Baik. Fala budda min sarfil lafzi min adh-dhahir ila al-majaz, maka tidak dapat tidak daripada mengambil makna yang tersirat berbanding dengan yang tersurat. Itu dikatakan sarful lafzi min adh-dhahiri ila al-majaz. Falihadza qulna, maka kerana inilah kita katakan bahawasanya innal murada bihi, sesungguhnya maksud dengan firman Allah Ta'ala itu walillahil asmaul husna walillahi at-tasmiyatu, dan bagi Allah Ta'ala itu adalah penamaan. Baik. Tasmiyat maknanya nama-nama, ya, tasmiyat. Baik. Wasafa asma'ahu bil husna yarji'u ila ma tatadammanuhu, dan Allah Ta'ala mensifatkan nama-nama tadi dengan al-husna, itu nama yang bagus, yarji' kembali ila ma tatadammanuhu, kepada kandungan makna di sebalik nama tersebut. Ini yang kita akan bincang nanti. Nama Allah Ta'ala Al-Jabbar, apakah yang dikandung oleh Al-Jabbar? Nama Allah Ta'ala Al-Qahar, apakah yang dikandung dalam makna Al-Qahar? Allah Ta'ala itu Al-Jalal, apakah yang dikandung pada Al-Jalal? Jadi kita tidak sekadar mengetahui nama Allah, tetapi yang pentingnya adalah apakah makna di sebalik nama tersebut, dan bagaimanakah realiti nama itu berlaku dalam kehidupan kita. Contoh kan, Jabbar itu maknanya pemaksa. Dah, sebagian kata perkasa, ada kata pemaksa.
Pemaksa. Paksa. Apa makna paksa? Tidak mampu untuk melawan apa jua kehendak yang datang daripada Allah. Tuan-tuan, dalam kehidupan kita sehat, kita puji Allah. Kita berupaya, kita sedaya upaya nak jadi sehat. Pagi-pagi kita jogging keliling masjid, dah jogging sana, jogging sini, makan suplemen dan sebagainya, ya, main basikal, apa lagi, semua kita buat, kan? Imam tengah jadi imam, kita jogging depan masjid. Dah. Jadi macam mana, kenapa buat begitu? Karena menjaga kesihatan. Tetapi bila Allah mengkehendaki sakit, yang bersenam-bersenam ni agak-agak dapat tak melawan penyakit tersebut, mengelakkan diri daripada sakit, tak dapat. Kalaulah dapat, tak ada seorang pun yang kena COVID. Tak ada seorang pun kena COVID. COVID tu datang, siapa dapat halang? Tak ada. Kenapa kena? Kenapa tak boleh nak lawan? Kerana Allah bersifat Al-Jabbar. Bila dia mengkehendaki, mahu tak mahu, kena terima. Dia kata Al-Jabbar. Maka orang yang memandang kepada nama Allah Al-Jabbar, apa perlu dia buat? Ridha biqada'illah. Ridha dengan keputusan Allah. Kerana yang mendatangkan penyakit itu adalah daripada Allah yang bersifat Al-Jabbar, yang mengerasi. Artinya dia paksa satu keadaan yang mesti kita terima sekalipun tak nak terima. Tak mahu kita nak sehat, tapi Allah mengkehendaki sakit. Jadi macam mana kita sedar yang kita hamba Allah, kita bukannya Tuhan untuk menentukan panjang umur, pendek umur dan sebagainya. Tapi sebagai seorang manusia, apa perlu kita buat? Usaha dan ikhtiar. Tapi hakikatnya kita melihat bahawasanya Allah yang bersifat Al-Jabbar. Tetapi walaupun kita sakit, apakah di sebalik nama Allah Ta'ala yang lain? Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah Maha Penyayang. Kenapa Allah datangkan sakit kepada kita? Kita tak nak sakit. Kita jogging setiap hari ni pakai seluar pendek pula tu, kan? Untuk menjamin kesihatan, lari laju pakai seluar pendek, kan? Main basikal pakai seluar pendek, saya pun tak tahu, sama je rasa pakai seluar panjang, tapi nak pakai seluar pendek juga. Apa hikmah dia? Rupa-rupanya dosa manusia ini banyak. Bila dosa dia banyak, Allah nak ampunkan dosa. Jangan dibakar di akhirat, tetapi dibalas ketika dia hidup. Tetapi balasannya itu tidak sebanding dengan azab di akhirat. Untuk mengelakkan azab di akhirat, diberikannya peluang sakit di dunia, sehingga nanti segala kesalahannya Allah dah telah balas ketika dia hidup. Ketika dia pulang menghadap Allah, dosa dah habis semua, dibalas oleh Allah ketika dia hidup. Itu di sebalik Ar-Rahimnya Allah Ta'ala. Walaupun kita sakit katakan, tapi kita masih boleh bernafas. Walau kita sakit katakan, kita ada keluarga yang tengok kita sakit. Banding dengan orang yang sakit, seorang pun tak tengok dia. Jadi bila mana kita merasakan kita sakit, kita melihat pada masa yang sama Allah Ar-Rahman, Allah Ar-Rahim. Inilah pentingnya Asma'ullahil Husna, yaitu kita melihat, merealisasikan dalam kehidupan kita dengan Asma'ullahil Husna ni. Baik. Jadi itu dikatakan Allah mensifatkan nama-namanya itu dengan Al-Husna, iaitu dengan yang bagus itu, iaitu kembali kepada kandungan di sebalik makna nama tersebut. Karena Allah memang macam itu. Allah itu menamakan dirinya Al-Latif, memang Allah itu Al-Latif, lemah lembut. Jadi walaupun kita sakit, di sebalik itu adanya sentuhan kelembutan daripada Allah. Ya, baik. Itu yang mesti ada pada seorang manusia. Sebab itu Allah mengatakan, ana inda zanni abdi bi. Aku ni menurut sangkaan hamba-Ku kepada aku, maka sangka baik kepada Allah. Walaupun kita sakit, kita sedang menyaksikan bagaimana lemah lembutnya Allah kepada kita. Kalau kita mati pula, dah memang itu takdir kita, qada qadar Allah Subhanahu wa taala. Kita bukannya Tuhan nak menentukan berapa panjang umur kita. Kita ada Tuhan yang menentukan panjang pendeknya umur kita. Dah, kita kata tak adil macam tu, kan? Tak adil pula, saya ni jogging hari-hari, dia jogging pun tidak. Semain jemaah ada kerja dia, nyawa dia panjang pula. Saya jogging setiap hari, tapi kenapa saya mati dulu? Kan? Kita buat bandingan yang mudah, iaitu
Kita sendiri ada banyak benda di rumah kita. Tak, kita ada kereta di rumah kita sampai 3. Katakan kereta rumah kita 3. Kita pakai sekali jalan 3 biji sekali ke? Tak. Kenapa tak pakai 3 sekali? Kalau nak adil, 3 bawa sekali. Maknanya sini nak ke Sumban 2 ni kan ada minyak ke, petang kamu sampai balik ke rumah. Sebab satu bawa jalan kaki, ambil satu lagi jalan, ambil satu lagi jalan, lepas tu start balik ke jalan sana, pusing balik, sebab nak adil. Tapi kenapa kita pilih satu kereta dan meninggal kereta yang lain? Kerana kereta itu kesemuanya milik kita. Jadi ikut suka kita lah, nak bawa kereta A ke, B ke, C ke, suka hati kita dan tak ada kesalahan kerana itu milik kita. Kita milik Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala boleh bagi apa yang dia nak kepada kita, atau menahan apa yang dia nak daripada kita. Kerana Allah itu dikatakan Al-Mani', dia yang menghalang. Allah Al-Mu'ti, Allah yang bagi. Dia memberi apa saja dia nak. Jadi kalau kita faham Asma'ullahil Husna ini, makna kehidupan kita akan terasa sentiasa indah. Sakit pun rasa indah juga, karena sedang menghayati kasih sayang daripada Allah, sedang menghayati kelembutan daripada Allah walaupun sakit. Baik. Kalau tak kenal Allah Ta'ala, tak tahu nama dia, mula kita macam-macam, memaki-maki, mencarut-carut dan sebagainya lah. Baik. Kemudian wa tadullu alaihi, dan menunjukkan Asma'ullahil Husna ini alaihi, ke atas Allah Ta'ala itu, min sifatil ulu, daripada sifat-sifat ketinggian Allah Ta'ala. Maknanya kalau kita melihat semula, nama-nama Allah itu tidak menunjukkan rendahnya martabat Allah, tetapi menunjukkan tingginya martabat Allah Ta'ala. Dengan pengasih, penyayang. Dia Tuhan, kita hamba, tapi Allah penyayang kepada kita. Ya, baik. Ketinggian dia. Dan sifat Allah Ta'ala bernama Al-Jalal, keperkasaan Allah Ta'ala, kehebatan Allah. Maka kita melihat situ adalah ketinggian Allah Ta'ala. Baik. Wa nu'util azamah, dan juga sifat-sifat keagungan, wal kibriya, dan sifat-sifat kebesaran Allah. Au ila ma yastahiquhu zakir, dan apa jua yang selayaknya bagi yang menyebut. Yani Allah Ta'ala yang menyebutkan demikian nama dia. Maka segala sifat azamahnya, sifat ketinggiannya, sifat besarnya, itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dia semuanya berhak sebagaimana dia menyebutkan nama-namanya. Baik. Kita banyak nama juga, kan? Nama di rumah lain, nama di pejabat lain, nama di kampung lain, masa kecil lain, kan? Masa kecil orang panggil Takik, kemungkinan kan? Masa kecil nama Takik, dalam IC nama lain pula, kemudian pada kawan-kawan panggil nama lain pula, kan? Tapi nama semua tak semonggah. Tapi nama Allah yang banyak ni semua semonggah. Itu semonggahan kan? Baik. Apa kata ulama? Ulama mengatakan kasratul asma tadullu ala syarafil musamma. Banyaknya nama menunjukkan mulianya Tuhan yang punya nama. Allah banyak nama menunjukkan kepada kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Wa da'i lahu bitilkal asma min jazilis thawab wa husnil ma'ab. Artinya, dan orang yang menyeru Allah Ta'ala dengan Asma'ul Husna tadi, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya apa lagi, Ya Latif, Ya Wahab dan sebagainya, min jazilis thawab, daripada ganjaran yang sangat besar dan tempat kembali yang sangat elok. Maknanya Allah Ta'ala akan mengganjarkannya dengan ganjaran yang begitu banyak. Kemudian wa qawlu jalla zikruhu wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi. Dia kata, berpalinglah kamu semua daripada orang
yang yulhiduna, yang engkar tentang asma Allah al-husna ini. Jangan pedulikan mereka. Artinya a'ridu, hendaklah engkau menjauhkan diri, berpaling an ahlil ilhad fi dinihi, daripada orang yang engkar di dalam urusan agamanya. Yuridu, Allah Ta'ala mengkehendaki apa? La tasluku sabilahum, jangan kau ikut jalan mereka itu, ya. Jangan kamu ikut jalan-jalan orang yang engkar tentang asma Allahil husna ini. Artinya apa dia? Jangan kamu meniru seperti mereka. Allah Ta'ala bersifat dengan pengasih penyayang. Kamu jangan jadi orang yang sebaliknya. Maknanya mereka yang tidak pengasih, tidak penyayang, mereka yang mana bersifat bakhil, sedangkan Allah tidak bakhil. Maka mereka ini yang tidak mahu mengiyakannya Allah Ta'ala, namanya sesuai dengan dirinya tadi, jangan kamu ikut jalan mereka. Dah. Wala tuwafiquhum ala tariqihim, jangan kamu bersekali dalam perjalanan mereka itu. Sebagaimana panggil mereka itu, jangan kamu pula bersepakat dengan mereka. Wa khalafuhum fi madzahibihim, dan pegangan mereka itu hendaklah engkau kontra dengan mereka. Baik. Apa makna al-ilhad? Orang yang engkar ni makna apa? Az-zayghu. Az-zayghu artinya ada belong dalam hati dia. Belong tu apa dia? Ada bengkang-bengkok dalam hati, tak lurus hati dia. Hati dia tu ada macam-macam. Maknanya orang ini bengkang-bengkok hati ini, hati tak lurus, tak ikhlas dan sebagainya lah. Orang yang bengkang-bengkok hatinya ini dikatakan al-ilhad. Maknanya tidak tepat dengan yang sebenar. Pendusta. Wazihabu anis sunanil mustaqim wal mailu an tariqil qawim. Dia ni dia kata tidak menuruti jalan-jalan yang lurus. Sunan al-mustaqim maknanya jalan-jalan yang lurus, dan cenderung maknanya tidak tepat an tariqil qawim, daripada jalan yang lurus. Jalan yang lurus ada, tapi dia dah menyerong jalan dia. Itu ilhad nama dia. Engkar dia kepada agama. Artinya Allah telah menetapkan jalannya ini. Sebagaimana Allah itu namanya dikatakan Ar-Rahman, Ar-Rahim, dan semua nama-nama yang mulia tersebut, orang yang percaya, meyakini dan beriman tadi, maka dia akan menuruti jalan-jalan tersebut. Maknanya dia yakin Allah itu Ar-Rahman, Ar-Rahim. Kalau dia sakit, dia akan nampak di situ Allah Ta'ala Al-Jabbar, Al-Qahar, Al-Jalal. Dilihatnya Allah Al-Jamal. Kesemua itu dirasainya dalam kehidupan dia. Tapi ada sepuak lagi yang mereka itu senantiasa tidak redha terhadap kehidupan dan qadar Allah Ta'ala. Maka dikatakan jangan kamu ikut orang yang seperti itu. Karena jalan Islam itu lurus, dia dah bengkok di jalan yang lurus tersebut, maka jangan kamu ikut. Baik. Kemudian wal ilhadu fi asma'illahi ta'ala ala wajhaini. Ilhad yaitu orang yang engkar, yang bengkang-bengkok hati tadi, fi asma'illahi ta'ala, tentang nama Allah Ta'ala itu ala wajhaini, ada dua wajah, ada dua bentuk. Orang yang tidak selari dengan asma'ullahil husna ni ada dua. Pertama, biziyadati ala ma udhina fihi awin nuqsani amma umira bih. Pertama, ditambahnya nama-nama Allah Ta'ala tersebut melampaui daripada qadar yang diizinkan oleh Allah. Itu yang pertama. Ataupun an-nuqsan, dia mengurangi daripada apa yang diperintahkan oleh Allah dengan jumlah dia tadi, dengan asma dia tadi. Dia mengurangi, sebahagian mengurangi dan sebahagian menambah. Maka orang yang menambah atau orang yang mengurangi nama-nama Allah itu dikatakan al-ilhad. Inilah orang yang dikatakan al-ilhad, orang yang zaighun, ya,
az-zayghu waz-zihab anis sunanil mustaqim. Orang ini tidak berada, tidak berjalan di atas jalan yang lurus. Fal awwalu, maka yang pertama tadi dikatakan dengan melakukan penambahan terhadap asmaullahil husna itu dikatakan tasybih, yaitu menyamarupakan. Wasani, dan yang kedua pula dikatakan ta'til. Ta'til artinya mereka yang menidakkan nama tersebut, daripada semua nama Allah Ta'ala dikuranginya. Ambillah sepaling besar pun 60, dia kata selebih itu bukan nama-nama Allah. Itu dikatakan orang yang ta'til, orang yang menafikan nama Allah Ta'ala tadi. Sebahagiannya pula tashbih, menyamakan pula dengan nama-nama yang lain yang tidak selayaknya bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kita berhenti kejap azan. Kita sambung 5 minit lagi, lepas tu kita berhenti untuk ini mukadimah lah. Baik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la Baik, kita ambil sikit je lagi. Nanti kita akan terus kepada muka surat 91 kitab ni, kerana kita akan masuk nama yang pertama adalah Allah. Allah itu makna apa? Nanti kita bincang, dia akan datang. Kita baca sikit lagi sebagai mukaddimah kitab ni. Baik.
Fal awwalu tashbih, maka yang pertama itu dikatakan tashbih, menyerupakan Allah Ta'ala dengan makhluk. Wasani ta'til, dan yang kedua itu adalah ta'til, yaitu mengurangkan sifat-sifat Allah Ta'ala. Fa innal musyabbihata wasafuhu bima lam yu'zan fi, kerana puak-puak musyabbihah, yaitu menyamakan Allah Ta'ala dengan makhluk, itu telah pun mensifatkan Allah Ta'ala dengan sifat yang tidak diizinkan oleh Allah pada sifat tersebut. Itu yang pertama. Wal mu'attilah, yang kedua yang ta'til tadi katakan mu'attilah, yaitu mereka yang dikatakan mengurangkan sifat Tuhan. Salabuhu, mereka menolak matu sifabih, yaitu sifat yang disifatkan oleh Allah kepada diri dia, dikurangkan pula lagi. Waliza qala ahlul haqqi, dan kerana inilah berkata ahlul haqq, dinuna tariqun baina tariqaini, agama kita ini adalah satu jalan di antara dua jalan. Yakni artinya jalan antara dua jalan itu adalah la tashbiha wa la ta'tila. Bukan akidah yang tashbih, menyerupakan Allah dengan makhluknya, ataupun ta'til, artinya menolak sebahagian daripada sifat-sifat Allah atau asma Allah, nama-nama Allah. Kemudian yang terakhir dia kata wasu'ila Syekh Abdul Hasan Al-Bushaykhi an tauhid, ditanya orang kepada Syekh Abdul Hasan Al-Bushaykhi tentang ilmu tauhid, faqala, maka berkatalah Syekh Abdul Hasan, isbatu zatin ghairi musyabbahatin bizzawat wala mu'attalatin minas sifat, yaitu mensabitkan zat Allah Ta'ala tanpa disamerupakan dengan zat yang lain dan tanpa ditolak daripada sifat-sifatnya. Itulah dia kata tauhid yang kita pegang. Apa jua yang disifatkan oleh Allah, itulah yang kita pegang. Apa jua yang tidak disifatkan oleh Allah, maka itu juga yang kita katakan Allah tidak bersifat dengan sifat itu. Artinya sebagaimana yang dia beritahu, itulah yang kita pegang, dan yang dia beritahu itu tidak kita tolak sama sekali, kecuali itu bukannya sifat Allah Ta'ala, seperti mana bertangan, berkaki, bermuka, bermata dan sebagainya. Kita ahli sunnah tidak mengatakan demikian. Artinya ditakwilkan, diambil makna yang tersirat daripada yang tersurat. Kalau dikatakan wajah, itu bukannya wajah, itu maknanya zat. Dikatakan tangan, itu bukannya tangan, artinya kuasa, karena tangan bukan sifat. Kalau kita katakan tangan itu sifat, macam mana buat ayat dengan tangan? Dia seorang tangan, boleh macam tu. Dia seorang yang cerdik, okey. Dia seorang yang tangan, boleh. Dia seorang yang muka, boleh jadi sifat? Tak boleh. Jadi bila Allah mengatakan wajah, itu bukan makna sifat. Itu adalah menunjukkan kepada anggota. Yang anggota itu sebahagian daripada kinayah, ataupun sebahagian daripada makna, bukan kinayah, sebahagian daripada maknanya adalah zat, sebahagian daripada maknanya adalah kuasa dan sebagainya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Nantinya akan datang kita masuk terus kepada Asma'ullahil Husna yang pertama, iaitu kalau ikut dalam kitab kita ni, iaitu muka surat 56, fi ismihi ta'ala Allah, tentang nama Allah iaitu Allah. Kita akan bincangkan iaitu zat yang wajibul wujud yang namanya Allah. Allah tu makna apa? Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.